الحمد لله الذي خلق الزوجين وجعل بينهما مودة ورحمة وسكينة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati la yumiddin amma ba'd fa ya ayyuhal muslimun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu wahai hamba-hamba Allah azza wa jalla Bersempena dengan perjumpaan kita pada hari ini Jumaat 8 Januari 2021 Bersamaan dengan 24 Jumaat dan Ula 1442 Sekali lagi Kita disyariatkan untuk memberi peringatan dan pesanan Al-wasiyatu bitaqwallah ia itulah wasiat supaya sentiasa bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Hidup kita di dunia ini sementara sahaja. Kalau kita tidak ambil peluang, peluang ini akan pergi. Sebagaimana kata para ulama, berlalunya satu hari dia tidak akan ulang balik cerita yang sama. Besok hari lain. Kerana itu Allah Ta'ala syariatkan kepada kita solat lima kali sehari Supaya kita tidak lupa, lara, lalai daripada mengingati Allah Dan menjalankan wazifatul yaum Ataupun tugas harian kita Sebagai seorang hamba Allah Tugas harian kita mengabdikan diri kepada Allah Yang wajib iaitu menunaikan solat lima waktu Setiap kali solat adanya solat qabliyah ada yang ada solat ba'diyah ada yang tak ada solat ba'diyah tapi dia ada zikir selepas solat subuh ada zikir pagi selepas solat asar ada zikir petang Allah Subhanahu wa taala yang maha kaya maha bijaksana dia atur perjalanan hidup kita begitu cantik comel dan sangat baik Hari ini kita di kawasan ini baru saja menarik lapas nafas lega apabila kita tengok air mulai surut. Sahabat-sahabat kita di ilir negeri sekarang ini masih lagi ada yang duduk di pusat banjir, ada yang duduk di atas rumah yang separuhnya sudah ditenggelami air dan kawan-kawan sahabat-sahabat kita di negeri jiran kita pula malam tadi sedang lagi duduk di atas but menyelamatkan orang-orang yang sedang diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Karena itu para jemaah sentiasalah kita basahkan lidah kita dengan mengucap syukur dan berdoa supaya Allah Taala selamatkan kita dan sahabat-sahabat kita, kita syukur apabila kita selamat. Ada orang ni bila kita pergi ziarah dia Rumah dia sudah dilanda bandi, banjir Sebagaimana kita diziarahi oleh orang tahun 2015 awal dulu Ada orang ni bila kita kata apa khabar pakcik Tak payah tanya khabar lagi tengok rumah hamba Kita kata lah Rumah silih berganti Hari ni kita duduk esok orang lain duduk Yang penting kita selamat kita masih lagi mempunyai masa depan yang begitu cerah. Ujian Allah Ta'ala beri adalah merupakan suatu ujian Allah nak angkat darjah kita insya Allah. Jangan pula kita bersangka buruk bila tengok orang kena ujian. Ah puak ni, puak ni. Jadi usahlah kita menuding jari kata orang kena tu kena ni. Kita kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Bersimpuh di hadapan Allah Azza wa Jalla. Bertawabat kepada Allah Ya Allah Ya Tuhanku. Sekiranya harta benda aku yang musnah ini daripada harta yang halal maka engkau angkatlah derajatku. Sekiranya ia daripada sumber yang tidak baik maka engkau hapuskan kesalahan-kesalahanku dan maafkanlah kepadaku ya Allah harta yang haram itu sudah musnah. Itu sifat orang mukmin ketika menghadapi ujian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mukmin pelik urusan orang mukmin. Bila mereka mendapat kesenangan syakar fakan khairallah. Dapat kesenangan syukur itu yang terbaik. Kalau mereka ditimpa ujian dara, kesusahan sabar, fakan khairallah itu yang terbaik kepada mereka. Kita tidak minta ujian. Nabi melarang kita meminta supaya Allah Taala uji kita. Uji aku ya Allah nak tengok iman aku lah. Nabi ajar kepada kita mohon keafiah Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allah hajar kepada kita dan diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa yang masyhur, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Para jemaah sekalian, itu mukadimah kepada perbincangan kita. Tajuk khutbah kita pada hari ini kesinambungan kepada tajuk minggu lepas minggu lepas iaitu galakkan supaya berkahwin bagi orang yang mampu kemudian setelah berkahwin maka tajuk kita pada hari ini menghargai peranan isteri dan beberapa tanggungjawab suami terhadap isteri yang kita duk bimbang hari ini suami duk eh ah eh, oh, mu kena taat ak ke aku eh kita kena ingat kita juga ada tanggungjawab terhadap isteri yang kita kena taat. Yang kita kena tunaikan terhadap mereka. Jangan duk ambil sebelah tangan. Ya. Hak lain tidak. Sama juga. Kita dengan anak pun sama. Anak wajib taat kepada pak. Pak tak percaya anak. Allah Ta'ala kata. Nabi SAW sebut. Kullukum mas'ulun an Setiap orang bertanggungjawab dengan orang di bawah tanggungjawab. Ikhwanil muslimin para jemaah sekalian tajuk ini dikemukakan oleh panel khutbah supaya kita sentiasa bermuhasabah meneliti balik kes-kes kejadian keruntuhan rumah tangga dan sebab-sebab perceraian yang berlaku dalam masyarakat ada sebab suami terlalu ganas beke budak dia dengan bini ke Allahu Akbar mati singa laparnya buat. Dengan orang tino lain he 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 kata orang kecek. Alah bunyi tak bunyi ya. Ini pun penyakit. Sebab yang kedua isteri pula tak cara ke suami. Ini sebab kita kena letak dua-dua seimbang. Tak boleh menyalahkan satu orang saja. Dan di antara sebab lain Iaitulah godaan-godaan syaitan melalui pergaulan bebas yang ada hari ini Suami jumpa dengan perempuan lain, tak kiralah reunion, jumpa kawan dia hok mula-mula dulu. Waktu sekolah ke waktu sekolah rendah ke, waktu dia kerja ke, jumpa dengan gawai baru. Berasa tak comel dah pula suami dia. Padahal hok nil hok dia gila dulunya. Nda? Kata orang mandi tak basah, makan tak kenyal Dengan mamak nilah jumpa orang lain pula. Tak comel dah pula ada suami ni. Ini semua ni permainan-permainan syaitan yang nak merusakkan rumah tangga manusia kerana itulah dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita syaitan pagi-pagi dia ada majlis kawak dia di atas air duduk situ bos dia hantar orang ni pergi sini pergi sini petang bagi laporan orang ni kata aku hari ni dapat dua kes bertumbuk kocok hok ni berkelahi bos kata duduk sini duduk sini Iya ni kata aku hari ni berjaya memisahkan dua suami isteri. Boh dia kata ini yang terbaik duduk di sebelah aku. Tuan-tuan kena sedar. Permainan syaitan dalam meruntuhkan rumah tangga adalah suatu agenda besar. Maka dengan itu kita balik kepada tanggungjawab suami terhadap isteri yang merupakan kekunci kekukuhan, ke, keutuhan rumah tangga terletak di tangan kita suami oleh sebab itu Allah Subhanahu taala memerintahkan para suami yang pertama sekali memberi layanan yang baik kepada istri dalam surah an-nisa ayat 19 a'udzubillahi minasyaitannirrajim wa'asiruhunna bil ma'ruf فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا Dan bergaulah kamu dengan istri kamu dengan cara yang baik. Apa dia cara yang baik? Anak akan sebut secara ringkas. Bilangan hukuk az-zawj ala az zawjihah ataupun kita kata hak suami terhadap isteri. Ini dia panggil hukuk masing-masing. Allah kata, fa in karihtumu kalau kamu benci kerana tingkah lakunya. Ada benda yang kita tak suka, janganlah terburu-buru menceraikannya. Bahasa dia ni. Yalah, mainnya, sombak kata orang ni nyo keluar kata yang macam-macam dalam syariat ni tiga kali tolak dia bayar sepuluh pun ada cakap tolak sepuluh lalu ini orang tengah kebingungan kata orang maka Allah Ta'ala ajar kepada sabar fa in karihtumuhu jangan jangan gopoh nak cerai-cerai jangan fa asa an takrahu syai'an maka bersabarlah kerana mungkin kamu tidak menyukai sesuatu Fadhal Allah Ta'ala menjadikan padanya kebaikan yang banyak. Sabar dulu. Kalau setakat menikah baru sebulan, dua bulan, nak dah kita kata sabar. Setahun, dua tahun pun sabar. Berapa lama dah menikah? Eh, baru lima orang anak. Sabar. Fa'asa antakrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan kathira. Ulama tafsir kata, asa daripada Allah, Allah merupakan suatu perkara yang disebut oleh Allah Ta'ala. Mungkin kamu tak suka dengan satu benda Allah Ta'ala akan buat satu benda kebaikan yang ada di sebaliknya Para jemaah sekalian ingatlah Perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini menjadi dalil Supaya suami menghargai isteri Melayani isteri dengan baik dan lemah lembut Walaupun isteri itu ada perangai dia yang kita tak suka Yang kita benci Sabar Bersabarlah di atas kelemahan isteri Mereka juga manusia di sebalik timbul kebencian pada isteri itu, kita perlu ingat juga bahawa setiap manusia termasuk kita sendiri membuat kesilapan. Kita duk kata ai hey, tak molek bini. Aku tanya orang perempuan tu. Suruh so, orang lain lagi tanya dia, "Guna suamimu?" Sopo ya. Dia apa tak, tak suka juga. Maka di situlah akan adanya peranan musalahah. Peranan pendamai di antara suami isteri sama ada melalui keluarga sendiri ataupun orang-orang rapat dengan kita ataupun orang-orang yang dia malu seperti ustaz ustazah yang dia duduk ngaji kita gunalah peranan fabasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha kena ada orang tengah penasihat yang jujur dan ikhlas untuk mendamaikan dua suami isteri ini tapi iya kau iyaak hamaran keras jangan pula kita menjadi batu api yang melaga-lagakan ah cerah ya ramah lagi perempuan lain atas dunia ni oh sedap ayat cakap dengan perempuan tu ah tak cerah ya ramai lagi orang nak kamu oh mu pun bukannya wuduh sangat zap syaitan masuk dalam darah bergoncang rumah tangga orang kerana sepatah kalimah berhati-hati kita oleh itu sedarlah bahawa Seorang suami adalah ketua rumah tangga dan menjadi tempat isteri dan anak-anak berlindung di bawah tanggungjawabnya. Suami bertanggungjawab membimbing isteri dan anak-anak menjadi insan yang beriman, berakhlak mulia dan melaksanakan ibadat dengan betul. Ini tanggungjawab. Bapak mesti pastikan isteri dia solat dengan betul. Anak-anak juga solat dan jaga solat. Kata orang mujan pandai buat anak saja tapi tidak pandai mendidik anak. Nah, ini juga satu masalah. Pandai buat anak, jaga anak tak reti. Kita kata jangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi peringatan bahawa di antara tanda suami yang sempurna imannya ialah suami yang menghargai dan berbuat baik kepada isterinya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalul mukmininna imanan ahsanuhum akhlaq ataupun ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim khuluqa Orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah orang yang paling baik budi pekertinya. Itu secara umum. Dan sebaik-baik kamu yang di antara yang terbaik itu ia itulah orang yang paling baik melayani istrinya. Hadis ini akhrajahu Tirmizi. Dalam hadis lain khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik dari kalangan kamu ialah yang paling baik terhadap isterinya dan aku adalah yang terbaik kepada isteriku. Ini adalah semua taujihat nabawiyah. Didikan bimbingan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita menjadi manusia yang terbaik di kalangan yang baik insyaallah. Tapi saya nak pesan sedikit Jangan terlebih baik Alah ke mana pula tu Metak kau saya ke bini ke? Tengok di facebook dia 10 keping Sari gambar bini Bini duduk masuk berboboh Bini nak pergi kerja pakai kasut Bini naik kereta lama Eh hey, kata ni orang gila facebook Nama dia lagu ni Kita jangan terlebih Kata saya berkali-kali telah mengulangi Nasihat ini Isteri untuk disayangi Bukan untuk ditayangi Ingat kata-kata kita, isteri untuk disayangi bukan untuk ditayangi. Duduk tayang sana, tayang sini. Tu kita kata suami macam ni perlu kepada motivasi supaya dia tahu apa tanggungjawab dia kepada isteri bukan hanya menayang-nayang ataupun duduk tempek di sana sini. Berdasarkan kepada sirah kehidupan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat menghargai isterinya, isterinya melalui kata-katanya dan juga perbuatan. Antaranya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam panggil isterinya dengan nama yang baik. Aisyah dipanggilnya Aish. Nama panggil comel-comel. Kita duk main eh eh pas tua oh, siapa kemuda lagu ke mana. Tak ada romantis langsung kita punya panggilan. Pokmu, mokmu. Orang yang bagi rumah pelik, mung siapa? Ini di antara kita kena tukarlah panggilan-panggilan yang baik. Kalau malu nak panggil Nama-nama romantik lepas orang panggil lah gelaran contohnya. Kita kata umum fulan, anak dia nama apa? Anak nama anak panggil umum anas contohnya. Ataupun panggil nama dia sendiri. Gitulah. Tapi duk weh-weh itu jangan. Nabi SAW membantu kerja rumah. Seperti menjahit baju. Dan membaiki sendiri baju. Ini kalau pandai jahit lah. Kalau tak pandai, henyok baju kita. Jangan. Tak? lama to pula kaci baju terbaliklah ke bawah. Dan menjahit kasut, yakhsifu na wa yarqa'u saubahu kata dalam kitab sirah. Mengutamakan nafkah kepada isteri. Nafkah isteri itu tanggungjawab bukan sunat, wajib. Memberi hadiah dan lain-lain penghargaan kepada isteri. Kita ada masa, kita ada duit, jumpa benda-benda comel beli, bawa balik. Makanan-makanan pun sama juga. Jangan ada tayang kita, oh hari ini sedap. Kawarek, kaki kambing lagi, roti paya lagi, siap bergambar dengan kawan-kawan. Bini di rumah tengok Facebook, Allah jilat bibir kata. Eh, hey, buat sekutawa, sekut tawa bini. Lah. Ini contoh-contoh yang tidak baik. Para jemaah sekalian, sedarlah. Islam menjadikan seorang isteri itu makhluk yang istimewa dalam sesebuah rumah tangga kerana sumbangan besar istri melahirkan manusia dan mengatur rumah tangga dengan cemerlang. Melalui istri kita dapat anak. Bini kita beranak banyak mana pun tak boleh bank ke dia, boleh bank ke kita. Walaupun ayah dia malah main swasta sokmo. Kita di Malaysia ni suka swasta Bini orang masuk dah bulan 9 nak nak beranak atau balik kapu. Pakai duk beli lagi 40 dah kah? Nak balik ambil. Tak apa. Itu tanggungjawab apa boleh buat kan. Kita lihat sendiri betapa isteri bertungkul lumus menjalankan kerja-kerja rumah. Nak tahu, suruh so, isteri cuti dua hari buat kerja rumah. Kita ambil ke tugas. Ha, baru tahu. Lagu mana berat. Nah. musim PKP baru ini, Allahuakbar. Banyak terdedah rahsia. Terpaksalah. Kata orang bertanggungjawab. Menggoduk rumah nak pergi mana tak boleh. Ajarilah suri rumah sekejap. Jangan dimarah. Kita kata Nabi pun membantu isteri dia. Cuma bezanya Nabi bila dia dengar azan dia tak dia berhenti terus pergi solat. Kita dengar azan tak apalah pakai sudahlah juga. Musim PKP tak apalah ada alasan. Musim tak PKP apa PKP juga bagi dia. Ha ni. Dia panggil PKP syaitan pula. Ha, bukan PKP KM, MKN. Allahu akbar. Dan oleh kerana kasihan belas kepada suami Isteri juga yang mempunyai kemampuan juga membantu mencari nafkah. Dan ingat, ramai isteri wanita-wanita yang berkerjaya yang ada kerja ada duit mereka tanya ustaz saya nak ada duit menjadi tanggungjawab saya ke beli makanan kepada anak-anak beli pakaian kata kata tidak itu semua tanggungjawab suami tapi kalau puan membeli merengankan bebanan suami semua itu diberi pahala ganjaran oleh Allah azza wajalla maka kita sedekah kepada suami sendiri sedekah kepada anak-anak masya-Allah birun wasilatun kebajikan dan hubungan kekeluargaan lagi cantik jangan mengungkit ada setengah isteri ini suami dia gaji kecil dia duduk bakit pula oh ha ni kau hari ni habis piti aku dia muduk dia dia tunggu suami nak balik makan dia hak mana dia mampu dah kita mampu buatlah wak, kebajikan ingatlah para suami sekalian suami perlu ada sifat kasih yang belas kepada isteri dan jangan dijadikan isteri sebagai hamba abdi oleh sebab itu, suami berkewajipan menghargai isteri dan berusaha untuk menjadikan dirinya dicintai oleh isterinya hingga dialah yang menjadi orang yang paling disayangi oleh isteri. Sayang dan hati, bukan sayang ditayang-tayangkan. Setengah orang ini inilah yang tercinta-tercinta, tanya dia baloh hari ini esok, tengok berapinya marah di tuan lelaki dia, marah ke suami dia di Facebook. Rumah tangga yang berbahagia memberi manfaat besar kepada sebuah sebuah keluarga antaranya kita akan hidup dalam keadaan tenang, hilang stres, kalau orang darah tinggi pun tak apa nak naik, membina kehidupan yang harmoni, akal yang sihat, dan anak-anak juga harmoni insyaAllah. Tapi kalau tengok kok ni hari-hari, budak ni budak perhati ni, orang tua ni berapa dia? Kena? Suami isteri ke apa benda? Sedarlah pada jemaah sekalian, berdasarkan kes-kes keruntuhan rumah tangga didapati, Anak-anaklah yang akan menjadi mangsa kesan buruknya. Kadang-kadang amat menyedihkan sekali. Kita lihat keadaan anak yang terbiar, terumbang ambing. Seolah ibu bapa yang bercerai itu tidak ada kasihan belas. Dengan memsenahkan dan menghancurkan kehidupan masa depan anak-anak yang tersebut. Para jemaah sekalian, sedarlah saudara sekalian. Perkahwinan adalah sunnah. Rasulullah SAW dan sunnah para ambiak. Nabi kata, "Faman raghiba an sunnati pali sabini, siapa tak suka dengan sunnah aku ni bukan daripada pengikut ajaran aku." Dan sekaligus ia merupakan serta fitrah yang sesuai dengan naluri manusia. Maka marilah kita menjadi suami yang sempurna iman dengan menghargai isteri. Kalau ia dapat memberi ketenangan, kerana ia dapat memberi ketenangan dan rahmat dalam kehidupan berkeluarga, mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan keluarga kita penuh dengan sakinah Dengan ketenangan, mawaddah, kasih sayang, rahmah, kasihan belas Sepanjang zaman insya Allah. Karena itu kalau ada orang kahwin Kita doakan supaya perkahwinan ini berkekalan sampai ke mati Atau sampai ke syurga nanti Itu doa yang terbaik uh, Ubahlah uh, doa versi lama Semoga kekal ke anak cucu Kata di sahabat saya yang duduk di pejabat agama telah terbukti doa itu silap kerana ramai orang tua-tua mari ke pejabat agama, mari ke mahkamah nak bercerai setelah mereka mempunyai anak dan cucu. Mungkin silap doa kita, kita doa setakat cucu je. Jadi bila boleh cucu, tu pula bercerai waliaz billah. Di antara tanda ciri bertakwa seorang suami, yang pertama menunaikan tanggungjawab kepada isteri dan anak-anak yang pertama wa ashiruhun nabil ma'roof. Pergaulan kita hendaklah dengan cara yang baik yang telah kita huraikan dalam khutbah awal tadi. Yang kedua, tanda yang kedua hendaklah suami mengajar istrinya perkara-perkara yang berkaitan dengan ilmu agama yang kita namakan fardu ain dan menggalakkan dia supaya mentaati Allah Azza wa Jalla dalam semua perkara. Yang ketiga, Nalah suami berlaku adil Kalau dia mempunyai istri yang lebih daripada seorang Tak kira lah secara sembunyi ke secara terang-terangan Yang penting berlaku adil di antara mereka Yang keempat Pejam-pejamlah mata Kalau tengok kekurangan yang ada pada istri Yang tidak berkait dengan agama Tanda ayat terakhir kalau isteri kurang dalam pengurusan dalam bab apa saja dalam perkara dunia, nabi kita sebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim, la yafraq mu'minun mu'minatan. Janganlah seorang suami itu benci kepada isteri dia, in kariha minha khuluqan, radiya minha khuluqan akhar. Kalau kamu tak suka satu perangai dia kelemahan dia, banyak lagi hak kamu suka. Kita buat senarai lah. Sepuluh perkara. Tiba-tiba yang ke sepuluh, kita tak suka perangai dia. Apa dia lah, tak erti masuk ke, tak pandai nak make up ke, apa benda. Sembilan lagi comel. Kenapa kita nak besarkan yang satu? Itu dia panggil matematik salah. Tetapi kalau isteri melakukan perkara yang tidak baik, melanggar peraturan syarak, lah suami tidak boleh berkompromi. Tak apa, saya suami yang baik. Bini tak untuk aurat. Gendo juga mutu bagi okay, pasal Ni suami Dayus lagu ni, bukan suami baik nama dia. Allahu akbar. Yang kelima adalah suami memberi masa untuk bercakap-cakap dengan isteri. Ha, jangan. Zaman kita ini kena pesan benar sini. Dia tak bercakap dengan isteri, dia bercakap dengan grup WhatsApp. Lah. Ni ada setengah orang yang main WhatsApp dah lah tak silent dia punya suara totek totek bini nak tidur sebelah ini pun perangai tak jauh kepada isteri hak dia kadang-kadang isteri nak kerja esok kita duduk main whatsapp nak main bahasa nak main sangat kita duduk luar ni cokoh. biar anak-anak tengok pok muntuk waknya buah pukul 2 pagi tak masuk-masuk lagi subuh esok pukul tujuh tak bangun lagi uh, baru pada muka ya. ni duduk duduk main dekat telinga orang perempuan ni kenapa maka Nabi kita SAW beri peluang kepada isteri dia bercakap satu malam Aisyah cerita kepada Nabi tentang kisah Ummu Zara yang saya dah cerita dulu panjang. Kita dengarlah apa-apa celoteh dia nak cerita, cerita. Kalau berasa tak sedap kita jenera begitu. Dia sedap, hmm, tidur dah abah dia. Sambung esok lah. Cuma satu je, kena pesan juga kepada isteri. Waktu nak tidur jangan cerita benda yang menghilangkan uh, semangat tidur suami. Duk cerita, susah lah. Esok makanan yang kita tak ada, tak. Hujung awal tahun ni berasa nak hari lah tak payah. Itu orang panggil menghilangkan mengantuk kawan tu, jangan. Yang keenam, nalah isteri minta izin kepada suami dan suami tengok kalau sesuai izinlah dia pergi. Kalau tak sesuai diberi nasihat baik-baik jangan pergi ini tak baik. Kan? Jangan pula kita, kita tak kita tak boleh pergi, isteri pun tak boleh pergi juga kita kata itu satu kepincangan. Yang ketujuh, jangan tinggalkan isteri terkontang kanting kata tu umbang ambil begitu. Kita nak marah pakai biar, tak cakap dengan dia. Lah. Gunalah pendekatan yang baik-baik. Yang kelapan, isteri mesti berhias-hias kepada suami. Tengok suami nak balik tu, asyik-asyik dah. Jangan main kawai tu balik, busung tiok, hapung, bangap pokok itu, bau dah lah. Nah, ataupun kalau tengah masuk, minta maaf lah bang. Saya tengah masuk ni. Lepas ni kita siap ada kemaafan yang minta excuse sikit dan jangan lupa kata di Ibn Abbas ini atazayyanul aku sendiri pun berhias untuk isteri aku sebagaimana kita suka isteri berhias untuk kita ni kita sekebe duk mai kilah kaya rusuk sama tak kuana lah dah pakailah comel-comel sikit tengok majlis kita nak pergi majlis hok besar-besar jangan duk pakai selipar jepur malu bini ini yang yang baik-baik ini juga satu penampilan yang terbaik uh, Bahasa orang sekarang ni kata sedondong ke apa pula baju. Macam-macam perangai. Yang penting biar kita boleh menyukakan hati masing-masing. Yang ke-10 suami mesti membaikkan nafsu isteri. Iaitulah dengan menunaikan tanggungjawab naluri fitrah manusia. Jangan kita tak segak. Kita kira orang lain kena juga. Lah, mesti ada. Yang seterusnya sentiasalah bergurau-gurau dengan isteri. Jangan duduk main uh, sonok sore yang dan lain juga di antara yang besar kita kena husnul zan bersangka baik jangan ada sifat cemburu gila kepada bini ni bini nak gil ada hijau apa kita kata oh, apa sahaja nak cari jatah lain eh ini manusia apa isteri pun sama juga kadang-kadang ada masalah-masalah tersendiri ini punca-punca kerutuhan rumah tangga sebab dia panggil cemburu buta cemburu buta ke cemburu gila dua itulah cemburu yang tak baik cemburu kena ada jangan lepas begitu saja tapi jangan lebih pada had yang seterusnya jangan mendedahkan segala rahsia suami isteri. Ini habis riwayat kau orang. Tak. Alah suami dia, dia main meta dia tiga, dia dua tak main. Nah, ini cerita suami eh, mulut isteri yang busuk menceritakan kelemahan suami kepada orang lain. Demaka itulah di antara nasihat yang sihat dan jangan lupa hak suami kepada isteri dan anak-anak dia -anak, panggil hakun nafkah. Hak yang kita kena bagi nafkah kepada anak-anak kita dan isteri dan anak-anak kita. Para jemaah sekalian, itulah beberapa nasihat tanggungjawab suami terhadap isteri yang telah disampaikan kepada para jemaah Mudah mudah-mudah ada manfaatnya insya-Allah pada hari Jumaat. Dan hari-hari yang lain sentiasalah kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu